Oke, sahabat-sahabat, kita berada di Selera Ujung Kampung. Dan ada lagi warung-warung di sini. Tepatnya di tepi pantai. Pantai Oya. Jom, kita menjamu selera. Hello. Sate ada di sini, sate daging dengan sate ayam. Ada bebatutan, isi pun banyak, ikan alang-alang, ikan kaleng-kaleng, buah sate yang mantap. Datang di pinggang, ambil gambar manggang ah. Oh, ya. Satu ringgit satu cucuk, isi banyak. Jangan risau makan berhenti kenyang. Kalau tak kenyang, datang lagi. Oke, si belum umur, masih hidup. Oke, Selera Ujung Kampung, Kampung Selera Ujung Kampung Oya. Alright. Sate dipanggang, tak sempat lagi nak masak, sudah diorder. Menurut pemilik pemanggang sate sini, satu hari boleh mencecah 1,000 di hujung minggu. 1,000 juga. Memang berbaloi. Silakan datang di sini. Alright, terima kasih. Nah, jangan lupa ke makcik. Sama yang makan di sini. Sangat meriah. Di sebelah pun ada lagi. Dan mereka betul-betul di tepi pantai. Okey. Tak sempat nak ambil gambar, tak sempat nak ambil video. Dah licin. Memang daging lembut, memang sedap. Terbaik. Sip. Koyong, koyong. Ngeziput, koyong. Ini goreng siput. Hantam saja lah. Hai. Hai. Betul betul lah, cucu pisang tanduk. Crispy gila. Memang crispy. Wow. Cukup crispy nah. Bismillah. Wow. Hambat hati. Ambil. Ada lagi. Cucu keladi, cucu pisang, cucu keribang. Apa? Okay. Nasi goreng paprik bersih Melanau. Nasi goreng paprik bersih kampung. Kampung apa? Oh ya. Ya. Mari kita rasa lepas ini. Di sini ada juga nasi goreng Pattaya.
nasi goreng, jangan risau, semua selera satu Malaysia ada, daripada sate. Nasi ayam sudah habis. Apa rasa bro? Nasi ayam orek, mantap. Makan sebelah tu nasi goreng Pattaya. Nasi goreng Pattaya khas import jauh dari Pattaya, Thailand, datang ke Oya, Sarawak. Nasi goreng apa? Tak habis. Oh, pakel. Alright. Lepas makan, kita pergi main di tepi pantai. Baru pun dah kenyang. Hari agak redup, petang boleh main tepi pantai, tak panas sangat. Ramai orang main tepi pantai, bersantai. Ada layang-layang. Bukan UFO. Pantai yang menenangkan. Air laut pantai di sini agak keruh. Sebab tu je kurang yang mandi-manda di sini. Air arus agak deras, ombak kuat. Namun bila duduk di tepi pantai sangat mendamaikan. Pantai Oya. Oke, terima kasih kerana sudi menonton channel saya. Kenyang selepas makan tadi. Makanan memang puas, semua sedap-sedap. Ui, recommended selera ujung kampung di Oya, Dalat, Mukah, Sarawak. Assalamualaikum. Terima kasih sudi menonton. Dan sekali lagi jangan lupa subscribe dan like. Ciao.